Lion. Octopus. Wolf. Tiger. Emu. Shark. Gazelle. Hippopotamus. Koala. Yak. Fox. Brown bear. Red panda. Coyote. Elephant. Stingray. Snake. Alligator. Penguin. Kangaroo. Toucan. Gorilla. Peacock. Lemur. Black bear. Jaguar. Cheetah. Rhinoceros. Butterfly. Zebra. Sloth. Giraffe. Dolphin. Otter. Macaw. Walrus. Flamingo. Water buffalo. Jellyfish. Polar bear. Armadillo. Camel. Snow leopard. Crocodile. Chimpanzee. Ostrich. Hyena. Seal. Leopard. Meerkat.